قال الإمام بن عطاء الله السكندري في كتاب الحكم نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قال رضي الله عنه: اجتهادك فيما ضمن لك وتقصيرك فيما طلب منك دليل على انطماس البصيرة منك. Kesungguhan kamu yang berlebih ke atas perkara yang sudah dijamin oleh Allah kepada kamu, dan pengabaian kamu ke atas apa yang diminta oleh Allah kepada kamu adalah tanda hati kamu itu terpadam cahayanya. Yakni kata-kata hikmah ini menjelaskan tentang dua perkara. Rezeki yang sudah dijamin dan ibadah yang diminta untuk kita buat. Dua perkara. Rezeki yang Allah jamin dan perintah yang Allah minta. Daripada pihak Allah Subhanahu wa taala bagi tahu kepada kita, rezeki kamu aku jamin. Daripada Allah yang meminta kepada kita, jangan abaikan aku punya perintah. Jangan tinggalkan apa yang aku suruh. Jadi ada lebih kurang macam take and give dari Allah Subhanahu wa taala. Allah minta kita beribadah dan Allah jamin kita punya rezeki. Ini daripada pihak Allah. Tetapi daripada pihak kita, mana yang kita lebih concern dalam hidup ini? Menunaikan apa yang Allah minta ataupun lebih kita gopoh mencari apa yang Allah jamin? Yang mana kita sebetulnya dahulukan? Dalam rezeki, kita gopoh. Siang, malam, ya kan? Kurang tidur tak apa, tak pergi melancong pun tak apa. Kemudian kurang rehat pun tak apa. Tujuannya untuk cari duit, cari rezeki. Tapi time sampai kepada ibadah, yang sunnah tu kalau tak buat, tak apa kan, tak dosa. Yang penting yang wajib saja. Kalaupun yang wajib pun juga, nanti dululah, asar masih panjang, zuhur masih panjang. Kalau dalam bab dunia, kita perlu satu hari makan satu pinggan, baju satu pakaian, satu helai untuk kita pakai, dan kita boleh tidur nyaman, okelah. Ada orang cari rezeki yang cukup untuk hari ini? Mana ada. Kita ada appointment hari ini berkait dengan duit, 5 minit lagi kita ada appointment. Kalau perlu kita punya masa rehat pun kita kurangkan. Dan realiti yang dihadapi oleh manusia terhadap apa yang Allah sudah beritahukan kepada kita. Rezeki kamu aku jamin. Yang aku minta daripada kamu, buat apa yang aku suruh. Tapi realitinya manusia, daripada apa yang Allah suruh dia abaikan, apa yang Allah jamin justru dia kejar berlebih-lebihan. Ini menunjukkan bahwa cahaya hati seseorang itu bila sifatnya seperti itu, cahaya hatinya boleh padam. Nur yang Allah berikan pada iman dalam hati ini, bila dia gopoh kepada apa yang Allah dah jamin dan dia mengabaikan apa yang Allah suruh, ini sudah bertentangan dengan apa yang Allah mahukan pada kita dan apa yang Allah telah jamin bagi kita. Fil hadis dinyatakan tidak ada seseorang akan meninggal dunia melainkan rezekinya akan sampai walaupun satu suap nasi di mulutnya tak akan terlepas. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Kita dalam hadis Nabi Muhammad SAW ketika menceritakan tentang bad'ul khalq, yakni awal mula ciptaan manusia. Katanya, yujma'u ahadukum fi batni ummihi arba'ina lailatan nutfah. Kamu yakni disimpan dalam perut ibu kamu dalam bentuk air mani 40 hari, kemudian bertukar darah 40 hari, kemudian bertukar seketul daging selama 40 hari. Setelah genap 120 hari, thumma yursalu ilaihil malak, diantarkan malaikat untuk mencatat 4 perkara. Pertama, rezekinya, amalnya, ajalnya, nasibnya. Dan dalam kandungan 120 hari usia janin, rezeki sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak akan terlepas daripada apa yang sudah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala daripada rezeki tersebut. Dan hikmah ini menyentuh kepada kita tentang pemberian yang paling berharga diberikan oleh Allah kepada kita, yaitu al-basirah, nur, cahaya iman di dalam hati ini. Al-basirah ini adalah nadhirul qalbi. Ya, saya ulangi kata-katanya sebelum saya perincikan arti al-basirah. Katanya, berlebih-lebihannya kamu dalam mencari apa yang Allah jamin, yaitu rezeki, dan kekurangan kamu di dalam menjalankan apa yang Allah minta, yaitu ibadah. Kalau ini ada kepada seseorang, tanda hati atau cahaya hati orang itu terpadam. Cahaya iman maksudnya di sini. Kalimat di sini gunakan intimasul basirah, padamnya cahaya dalam hati. Al-basirah ini, al-basirah adalah pandangan hati. Seperti mana mata itu pandangan untuk hal-hal yang boleh dikesan oleh mata. Hati melihat kepada hal-hal yang spiritual. Mata melihat hal-hal yang material. Mata tidak boleh mengenali spiritual. Karena mata hanya boleh mengesan kepada hal-hal yang fisikal. Hati ini yang merupakan nadhirul qalbi, pandangan di dalam hati, bila dijaga pandangan ini, dia akan mengalahkan mata daripada pandangan his, daripada pandangan fisikal. Mengalahkannya dimaksudkan di sini, melihat kepada sesuatu yang dikesan oleh mata, tidak hanya melihat kepada bentuk wujud fisikalnya. Kalau tengok gunung, maka kita tidak hanya melihat betapa tingginya gunung, betapa besarnya gunung, betapa kokohnya gunung. Melihat kepada Ka'bah, tidak melihat kepada berapa tinggi bangunan Ka'bah dan yang berbentuk 4 persegi. Perbezaan orang menggunakan mata dengan pandangan fisikal dengan orang menggunakan mata yang dilihat oleh pandangan spiritual, pandangan hati, melihat kepada gunung ganang, melihat kepada yang menciptakan. Melihat kepada Ka'bah, melihat kepada tuan rumah kepada Ka'bah. Melihat kepada hujan, tidak melihat air turun, tapi melihat siapa yang menurunkan air hujan. Bayangannya orang yang kuat dia punya hati nuraninya dengan cahaya iman akan lebih melihat al-mukawwin subhanahu wa ta'ala, itu Allah dan juga perbuatan dan juga ciptaannya. Adapun orang yang hanya melihat dengan mata kasarnya sahaja, melihat hujan lebat, hujan turun hari ini. Melihat kalau begitu cuaca akan menjadi sejuk. Fisikal saja yang difikirkan, berbeza dengan orang yang dia menggunakan mata hatinya atau basirahnya, melihat kepada ciptaan Allah, melihat kepada kekuasaan dan keagungan Allah. Contohnya, seorang sahabat Nabi bernama Harith ibn Malik al-Ansari. Ditanya oleh baginda Rasulullah, "Ya Harith, bagaimana keadaanmu pagi ini?" Katanya, "Aku berada dalam keadaan beriman kepada Allah." Kata Nabi, "Apa tanda iman kamu?" Katanya, "Ya Rasulullah," kata Harith mengatakan,
Azafat nafsi anid dunia. Saya ini sudah menjauhkan diri daripada keduniaan. Maksudnya tidak melihat ada nilai di dalam hati akan keduniaan. Dan saya habiskan siang saya untuk beribadah, malam saya untuk qiyamul lail. Itu yang diminta oleh Allah Subhanahu wa taala seperti dalam kata-kata tadi. Dan saya seakan-akan melihat penghuni syurga di syurga sedang berziarah satu dengan yang lain, walaupun syurga belum ada penghuni. Dan aku melihat orang-orang di neraka berteriak kesakitan, walaupun di neraka belum ada penghuni. Macam mana dia boleh tahu di syurga dan neraka? Nurul basirahnya yang baca Quran, baca hadis, diberitahukan keadaan syurga, macam mana keadaan neraka, macam mana basirahnya itu terhadap khabar yang disampaikan seakan-akan menjadi kenyataan. Aku tengok, aku nampak orang di syurga sedang berziarah, orang di neraka sedang merasakan kesakitan. Belum ada penghuni. Ya, nurul basirahnya dia paham. Faka'anni anzuru ila arsyir rahmani bariza. Dari pada tempatku ini, aku boleh nampak arusnya Allah nampak di hadapan aku. Siapa boleh nampak arusnya Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini kekuatan dalam hati, nur basirah yang Allah berikan dalam hati, mengalahkan pandangan yang ada pada mata, sehingga yang gaib menjadi nyata. Yang bersifat khabar menjadi reality. Kata baginda Rasulullah, Abdun nawwarallahu qalbah arafta falzam. Kamu hamba yang sudah diberi cahaya hati kamu, basirah tadi itu. Engkau dah kenal, lazimkanlah dirimu dalam keadaan seperti ini. Dan kita kembali kepada dua perkara. Yang pertama adalah rezeki yang Allah jamin. Yang kedua adalah ibadah yang Allah tuntut. Kita hendaklah bukan bermakna kalau rezeki sudah dijamin kita tak perlu kerja. Tidak seperti itu, tetap kerja. Talabul halali faridatun. Mencari rezeki yang halal itu satu kewajiban. Akan tetapi ketergantungan kepada apa yang Allah jamin tidak boleh melebihi daripada apa yang patut kita lakukan dan dituntut oleh Allah untuk kita beramal. Jangan sampai pada yang dijamin kita risau, pada yang Allah tuntut kita tak risau. Seharusnya sebaliknya. Keadaan yang Allah tuntut kita risau, takut tak dapat penuhi. Kepada apa yang Allah jamin kita sudah yakin, garanti Allah sudah jamin, ya kan? Kita kalau ada kalau ada insurans, kita yakin berapa orang kalau nak ambil insurans, insurannya ada, pasti kita dapat duit. Mana lebih kuat insurannya Allah dengan insuran dibuat oleh manusia? Apa-apa berlaku pada satelit kacau bilau tak ada dah, nambah kita pun tak ada. Silap-silap katanya IC pun berubah, menambah. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak akan ada perubahan. Demikian hikmah yang kelima yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari sebagai penutup sebelum dikumandangkan azan. Kata Ibn Ajibah mengatakan, bila Allah ingin membuka hati manusia, nurul basirah akan diberi nur, ditambahkan cahaya dalam hatinya. Maka Allah akan sibukkan hamba itu dengan berkhidmat kepada Allah melalui ibadah. Salat, puasa, zikir, salawat. Disibukkan hatinya dengan cinta. Anggota badannya sibuk ibadah, hatinya sibuk cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini tanda orang yang dikehendaki oleh Allah untuk diberi cahaya di dalam hatinya. Fi dhahir bil khidmah, luaran badannya khidmat, ibadah. Dalamannya kasih pada Allah Subhanahu wa taala. Fa kullama 'azumatil mahabbah, di dalam hati ini kalau semakin kuat rasa cintanya pada Allah Subhanahu wa taala, semakin kuat luarannya untuk berkhidmat. Semakin kuat rasa kasih kepada Allah di dalam hati, semakin kuat tubuh badan untuk beribadah. Seronok ibadah. Apa sebabnya? Di dalamnya itu ada kasih dengan Allah Subhanahu wa taala. Bila itu yang berlaku, gawiyat nurul basirah. Hati, cahaya dalam hati ini akan kuat dan akan lebih mengalahkan kepada pandangan secara zahir. Seperti saya jelaskan akan kisah Harith ibn Malik sebentar tadi. Wa idza aradallahu khudlana 'abdihi, tapi kalau Allah berkehendak menghina kepada hambanya, asyghalahu fi dhahir bil khidmatil akwan, disibukkan anggota luaran hamba tadi itu dengan berkhidmat kepada alam.
kepada dunia, kepada hal-hal untuk mentamadunkan teknologi. Walhasil sibuk dengan hal-hal yang bersifat material. Dan hatinya sibuk dengan suka kepada benda-benda yang material. Ini tanda seseorang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dihina dan mati cahaya hatinya atau tak nampak cahaya di dalam hatinya. Fala yazalu kadzalika hatta yantamisa nuru basiratihi. Maka kekerapan di dalam berbuat untuk hal-hal yang bersifat keduniaan dan cinta kepada hal-hal keduniaan itu akan menyebabkan padamnya cahaya di dalam hati sehingga hati ini dikalahkan dengan pandangan mata, tidak lagi diambil kira apa yang diyakini oleh hati dalam iman, lebih mendahulukan apa yang diimani oleh matanya sendiri, sehingga hal-hal yang gaib akan dianggap tak wujud, hal-hal yang zahir nampak dengan mata akan dianggap wujud. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala hidupkan hati kita dengan nurul basirah, dan disibukkan anggota badan kita dengan ibadah, disibukkan hati kita dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Hadza billahi taufik.